area dan kita ada 16 bandar yang perlu direbuti oleh 18 pasukan yang bakal bertarung di map yang terakhir ini. Itu dia nampak kelibat nama Fredo membawa 71 individu penerbangan bermula di kawasan Lipovka, merentasi mansion, melewati Pochinki dan penerbangan ini berakhir di kawasan Barat Feripia dan juga Primos. Nampak kelibat pasukan daripada pasukan Secret Murderer, Secret Murder, maafkan saya, bersama dengan Penat Esport dan juga pasukan daripada Bangkit Esport. Siapa melepaskan payung terjun juga Public Enemy ZR saat ini masih lagi bersama-sama dengan kita di dalam penerbangan, iaitu kapal terbang Fredo. Siapa melepaskan payung terjunnya bersama dengan pasukan daripada Pisa Squad saat ini mengalihkan, mengarahkan payung terjunnya ke arah kawasan Pochinki. Kita akan bakal saksikan bersama-sama. Masih lagi berada di dalam kapal terbang pasukan daripada Extreme Squad. Masih lagi ataupun sudah pun melepaskan payung terjunnya bersama dengan pasukan daripada Squad Kerupuk Lego. Dan keberadaan dua pasukan di kawasan Pochinki saat ini, keberadaan pasukan daripada Yudu dan juga Pisa Squad. Kita akan bakal saksikan Yudu, Fredo mungkin mencari kenderaan Mak Maon saat ini. Dan kalau boleh kita pastikan, kita lihat pasukan yang berdekatan, tidak pasukan Wii Gaming. Oh, Fizz akan berhadapan dengan Pak Maon saya kira. Kita akan saksikan bersama-sama, adakah ini pertemuan yang pertama? Dan Pak Maon masih lagi berlari-lari anak untuk mencari kenderaan. Pada masa yang sama, Fizz sudah pun mengambil senjata. Nampak, sudah memegang senjata shotgun dan juga AKM. Kita lihat di perspektif yang lain pula, Fredo berada di kawasan Pochinki. Pak Maon akan mengalihkan larian tersebut ke arah Pochinki juga. Pasukan Wii Gaming sudah pun dijatuhkan. Siapakah yang dijatuhkan? Di manakah mereka? Diratakan terus. Superman dihantarkan ke lobi di antara dua yang paling awal. Mel, kawasan perumahan air ini pertemuan di antara Pisa Squad, pasukan daripada Wick, iaitu Spray Like Mom. Kita nampak Jijowo, It's Mio bersama dengan Tupac dan juga Pit saat ini. Bisa sangat mereka dia. Secret sudah pun menjatuhkan di Dow 888. Nah, itu dia pasukan Public Enemy juga sudah pun dijatuhkan. Kalau sempat kita lihat Public Enemy yang sekarang ini sedang diserang oleh pasukan yang di kawasan ini, pasukan Secret dapat menjatuhkan Ali dan dihantarkan ke lobi. Sangat-sangat sayang di pertemuan awal. Ini bermakna berbaki hulu palang sahaja yang tinggal mencari barangan-barangan daripada kotak rakannya. Jin Kalewa akan bakal dihabiskan oleh pasukan daripada Secret di kawasan ini, di kawasan Lipovka. Dan kita tinggalkan dahulu, kita lihat kelibat pasukan daripada Public Enemy berada di kawasan Yasnaya Poliana kerana rakannya telah pun dihantarkan ke lobi. 4 orang secara keseluruhan tenang di dalam lobi sambil memerhatikan rakan-rakan mereka bermain untuk mendapatkan tempat yang layak, 8 yang terbaik dibawakan ke peringkat yang seterusnya. Kita boleh lihat satu persatu kalau kita kira, Yudu sudah pun berada. Pasukan Dark Horse sekarang ini sedang menyerang pasukan yang berada di hadapannya, iaitu pasukan daripada WAF Esport. Sudah dapat dijatuhkan 2 orang dengan menggunakan kenderaan, melanggar terus dan masih lagi mencari kirai manis. Dilanggar juga dan diratakan. Ini bermakna dah, itu dia Yudu dapat menghabiskan. Sementara di perspektif yang lain, dapat 1 kill sekarang ini Pak Maon di kawasan bersebelahan dengan Pochinki. Dan ini bermakna Wick akan berbaki 2 orang saja lagi. Dedau 888 dihantarkan ke lobi. Jin Kalewa, ini bermakna berbaki 1 orang saja lagi, iaitu Hulu Balang saja. Dan dia akan berhadapan dengan pasukan daripada Dark Horse sekarang ini. Pak Maon bersama-sama dengan rakannya, dia perlu mencari sekarang ini pertemuan bersama dengan Dark Horse. Pada kedapan sekarang ini dengan penggunaan kenderaan, Dark Horse melarikan diri. Pada masa yang sama, WoW dapat menjatuhkan Andy. Pasukan daripada Bangkit Esport juga telah pun mencantumkan pasukan WoW di perspektif yang lain. Kita cuba dapat lihat pasukan Mel pula, iaitu pasukan daripada
pasukan Wick Supreme Lightmap dijatuhkan. Mengejar terus sekarang ini Fredo bersama dengan rakannya. Dan Kicap tidak akan bakal terselamat kerana kehadiran pasukan Yudo di kawasan Rozok saat ini. Fog Motion bersama dengan Kicap dan juga Bin sedang mengawasi baik-baik kedudukan Bandar Rozok. Berada di menara air kawasan sudah memulakan tembakan cantik sekarang ini. Penggunaan senjata M16A yang digunakan oleh Drake masih lagi belum dapat menjatuhkan Fog Motion. Nyawanya berbaki. Oh, dapat satu cantik Drake. Dan ini merupakan satu rusuhan yang akan dilakukan oleh pasukan Yudo saat ini. Akan mengarahkan pergerakan mereka ke arah belah west untuk memastikan Fog Motion bakal diantarkan ke lobby. Fredo menggunakan kenderaan juga baru saja naik. Cantik. Empat orang. Sekarang ini, di manakah Hijab? Adakah Hijab akan bakal meninggalkan Fog Motion? Kalau dapat kita saksikan saat ini. Terima kasih yang tidak terlihat. Dan saya kira Fog Motion bakal diratakan. 60 saja paki yang tinggal. Adakah Fog Motion bakal diketuk ataupun bakal dihabiskan? Oh, dia buang segala apa-apa yang ada di badannya dan sekarang ini masih lagi berada di bawah, masih lagi tercari-cari. Drag sekarang ini mara ke depan. Masih lagi tercari-cari. Dia mahukan jumlah kill yang banyak saya kira. Dan kalau saya kira dah itu dia Fog Motion diantarkan ke lobby dengan penggunaan senjata Uzi sahaja. Dan sekarang ini Fredo masih lagi terloncat-loncat. Cari lagi sakit baki pasukan daripada pasukan yang berhadapan dengan mereka saat ini. Dan saya kira pasukan Dark Horse telah pun melarikan diri. Tidak mahu berjumpa dengan pasukan yang sangat hebat. Kalau boleh kita katakan, memang sangat hebat. Dan kita beralih pula kepada pasukan-pasukan yang lain. Kuai Fam saat ini berada di kawasan Kuari. Satu tempat yang kurang barangan-barangannya. Walaupun bagaimanapun, ini merupakan tempat yang ada bagi rakan-rakan daripada Koi Farm untuk mencari barang-barangan yang perlu dibawa untuk pertempuran yang sebentar nanti akan bakal berlangsung. Pertemuan baru saja masuk minit yang ketujuh. Kita beralih pula kepada pasukan daripada Extreme Squad. Wow, sudah menjatuhkan. Ya, itu dia pasukan Secret saat ini. Berbaki tiga orang saja. Di mana Riz saja yang tinggal tembakan. Adakah Riz Amerikal diantarkan ke lobby? Dilihat bersama-sama. Rata pasukan Secret di tangan pasukan Wow. Empat kill secara keseluruhan saat ini. Pasukan Wow sudah pun mengumpul. Kerana pasukan Secret diantarkan secara rakus ke lobby. Lima kill. Maafkan saya. Lima kill secara keseluruhan. Maaf daripada pihak kami kerana kesalahan ejaan sebentar tadi dan pihak admin sudah memaklumkan kepada pengurusan Yudu geng dan pihak kami sudah meminta maaf dan teruskan kesedaran anda bersama-sama dengan kami pasukan masih lagi bersama-sama dengan kita iaitu pasukan satu saja pasukan yang telah pun diantarkan ke lobby iaitu pasukan Secret. Adakah Secret berjaya mendapatkan tempat yang baik lapannya terbaik untuk dibawakan pasukan yang akan dibawakan khusus ke pertempuran separuh air. Yudu sudah memasukkan pisah. Ah, pisah pula sekarang ini. Mencari pisah pula sekarang ini. Di hadapan sana, dia berada di kawasan perumahan air. Sudah pun dijatuhkan. Mari ke hadapan. Pak Maon bersama dengan Drake. Pak Maon menjadi first man mencari api. Tembakan yang menggunakan Uzi. Masih lagi terselamat seketika. Tembakan terus. Speed dapat dijatuhkan oleh Fredo dengan penggunaan senjata SKL. Tembakan terus. Berbaki seorang saja lagi. Ispio berada di atas. Dia perlu mara ke bawah ataupun bagaimana. Ataupun dia menunggu sahaja. Kedudukan tidak keruan sekarang ini. Ispio bakal diratakan oleh Fredo. Dan itu dia. Satu tembakan yang baik digunakan oleh Pak Maon. Dengan Uzi sebentar tadi, rata pasukan daripada Bisa Squad diantarkan ke lobby di tempat yang ke-17. Wow! Sebentar tadi, pasukan yang berada di kawasan perumahan air ini adalah pasukan daripada
Wick, Spray Like Mom dan juga pasukan Pisa. Tetapi terselamat seketiga pasukan daripada Wick, berbaki beberapa orang saja lagi. Dan pasukan Yudu mengganas terus, dapat dihantarkan ke lobi pasukan Pisa di tempat yang ke-17. Fredo kita beralih pula kepada pasukan yang lain. Dan pelatan yang seterusnya berada di kawasan ini, shooting range, dan masa sudah pun tamat. Saya kira pergerakan zon biru akan bergerak secara perlahan-lahan, dan pastinya pasukan-pasukan yang lain akan masuk ke dalam kawasan yang seterusnya. Beralih pula kepada pasukan yang masih lagi belum di perspektif kita. Ini dia pasukan Oksigen, masih lagi berada di kawasan selamat, di kawasan bulatan putih. Dan juga Din, di mana X-Bone yang berbaki seorang sahaja yang tinggal. Adakah X-Bone ini bakal, oh, di hadapan sana ada kelibat pula pasukan Yudu. Ah, adakah ini pun akhiran bagi pasukan Yudu? Spray Like Mom. Kita saksikan bersama-sama kelibat pasukan Yudu sekarang ini berada di arah 15 North. Nampak juga kelibat asap. Ya Allah, dia sampai masa yang dia tak sampai tu. Terima kasih kepada anda yang terus sejam bersama-sama dengan saya sahaja. Kita tinggalkan dahulu pasukan ini. Kita beralih pula kepada pasukan bermisai Mustache Squad Gaming menggunakan kenderaan. Akan pada hadapan Daiki sekarang ini mengetuai pasukan daripada Mustache Squad Gaming bersama dengan Skies, Asun dan juga White Cat. Dengan sebuah satu kenderaan, kita beralih pula kepada pasukan daripada tim Keropok Leko yang sekarang ini berjuang untuk terus masuk ke dalam kawasan bola tempat. Oh, ada pasukan daripada WAF Esport. Kelibat pasukan WAF Esport sekarang ini. Dan pastinya akan bakal berlakunya pertempuran. Sudah pun memulakan tembakan daripada arah belakang, iaitu Ben. Oh, kenderaan sekarang ini. Yang bakal terjadi kepada pasukan daripada WAF. Sekarang ini dua orang sudah pun dihantarkan ke lobi bermaki baby sayang. Fuzi Ben, dan itu dia misai sekarang ini sedang diserang oleh pasukan yang berada di hadapannya, iaitu pasukan daripada Secret Agent. Adakah pasukan misai ini hulu palang dapat menjatuhkan pasukan, walaupun hulu palang sebentar tadi dapat 3 guys. Saya tidak sempat, ini bermakna berbaki 2 orang saja lagi. Pasukan daripada Tuan Wow Bloodshaker, kalau boleh kita sempat saksikan. Dan berbagi 2 orang Boy dan juga Jin saja memakai ataupun meminum air. Kita tinggalkan dahulu bulatan yang seterusnya berada di kawasan Rozok. Dan sekarang ini nampak kelibat Fredo sama-sama dengan rakannya mengambil parang ataupun looting. Bahkan ini Secret Agent bersama dengan pasukan daripada Mustache Squad Gaming. Dan bakal saksikan, dan saya kira pasukan daripada pasukan yang sangat-sangat berdekatan dengan pasukan Secret Agent sudah jadi melarikan diri. Kita masuk kepada maki 1 minit sahaja lagi. Kita lihat pula pasukan wow, kenderaan Ansolo membawa UAZ berbumbung penuh. Terus menggunakan kenderaan motor cendol ini. Mikasa pula dengan tiada tayar hadapan sebelah kiri. Adudu menggunakan bagi 4 kenderaan yang dipakai oleh pasukan daripada Mexican Hustle. Adakah kenderaan ini bakal membawa mereka mendapatkan win-win chicken dinner? Kita akan bakal saksikan bersama-sama. Private. Oh, maaf, bukan private. Public Enemy masih lagi berada di kawasan Yasnaya Poliana. Blank sudah pun dihantarkan ke sebuah kenderaan. Saya kira Mali yang membawa kenderaan, Idwan dan juga Lanon berkongsi satu kenderaan. Sangat-sangat sayang, 16 lagi masih lagi bertahan. Hulu Balang walaupun sempat mendapatkan 3 kill, juga berada di hujung pasukan zon biru, pasukan SAS. Dan ini dia pasukan daripada tim Keropok Lekor. Ini adalah game yang terakhir dimainkan. Mereka bergerak
Zon yang kedua sebentar saja lagi berbagi 10 saat. Zon yang ketiga akan bakal kita ketahui. Rio berhenti seketika. Dan sekarang ini Aurelio. Oh, Fredo sekali lagi menjatuhkan pasukan yang berada di hadapan mereka. Siapakah yang sudah menjatuhkan? Kalau boleh kita sempat. Satu pasukan 7 kill sudah pun dikutip oleh pasukan daripada Yudu Gang saat ini. Cuba mengambil parangan. Ah, Fredo dengan membawa kenderaan pagi. Masih lagi mencari sesiapa yang berdekatan dengan mereka. Membuat drift seketika ke sebelah kiri. Palingan bom asap. Masih lagi bertahan sekarang ini Fredo. Bersama-sama dengan rakannya. 7 kill. Jumper. Mematuk-matuk kotak tersebut. Bagaikan... ada di sekeliling sendiri. Oksigen sekarang ini sudah pun dijatuhkan oleh pasukan daripada Public Enemy. Dan Public Enemy kah pula dijatuhkan. Ini bermakna sebentar tadi Oksigen menggunakan 2-4 buah kenderaan. Dan bakal dirata sakit perut seketika mencari tempat perlindungan yang baik untuk sementara. Kerana dua orang lagi rakannya, Jeep dan juga MY, menggunakan motor cendol ini melarikan diri daripada serangan pasukan daripada Public Enemy. Sangat-sangat sayang. Sangat-sangat sayang. Kita beralih pula kepada pasukan daripada pasukan Dark Horse. Masih lagi berada di kawasan perumahan sniper ini. Oh, ditumbuk sahaja oksigen. Begitu saja ditumbuk. Dia saya kira pasukan Public Enemy mahu menjimatkan naan. Ah, Iduan pula dapat menjatuhkan Nadal. Pasukan Public Enemy sekarang ini sudah mendapatkan 4 kill secara keseluruhan. Tiba-tiba dia barbar atau bagaimana? Oh, Iduan sebenarnya. Ini bermakna dua orang rakan saja yang tinggal, iaitu pasukan daripada pasukan WAF dan juga masih lagi pasukan Oksigen sama dengan Esah. Masih lagi berusaha untuk masuk ke dalam kawasan bulatan putih yang seterusnya. Ditinggalkan seketika. Membuat satu aksi yang... dibiarkan motor tu jalan sendiri, guys. Nampak? Cantik kisah. Kisah ni laki ke buku? Kenderaan ini, kenderaan sebentar tadi yang boleh membawa ke kancah maut. Kita tinggalkan dahulu. Kita tidak mahu lihat dan pasukan Yudu sekali lagi berjumpa dengan pasukan Dark Horse. Marilah kita lihat sekarang ini. Pak Maun dapat menjatuhkan salah seorang daripada pasukan Dark Horse sekarang ini. Pasukan Dark Horse sudah menjatuhkan. Kijap melarikan diri. Bin bakal dihabiskan kerana Fog Motion. Sebentar tadi dia bergaduh di kawasan Rozov. Nyawa Kijap sekarang ini berpusing-pusing membuat drift. Berbaki 50% saja lagi. Di manakah Apoy? Apoy berada di perumahan ini. Sangat-sangat berdekatan bersama dengan Jumper. Masih lagi menjaga tapak kaki sekarang ini. Kehadiran pula pasukan daripada Yudo. Apoy bakal dirata secara beramai-ramai oleh pasukan Yudo. Itu dia. Oh, sayang. Dapat jatuhkan track. Oh, sangat sayang. Lagi sayang. Oh, dapat dua. Wow. Sangat-sangat sayang sebentar tadi. Dia dapat menghabiskan track. Oh, tidak. Ini bermakna pasukan yang telah pun dihantarkan ke lobby, iaitu pasukan daripada Dark Horse di tempat yang ke-15. Saya kira adakah pasukan Dark Horse masih lagi berbaki seorang? Kita akan bakal saksikan bersama-sama. Benar, Dark Horse sudah pun dihantarkan ke lobby di tempat yang ke-14. Fredo sudah mendapatkan 3 kill. Masih lagi mengutip parangan-parangan daripada kotak ajaib. 10 kill sudah pun dikumpul saat ini. Bulatan yang seterusnya berada di kawasan shooting range. Dan keberadaan pasukan Wick. Adakah pasukan daripada Tun Wau Bloodshaker kalau boleh kita saksikan. Yang memakai nombor 6. Kita terlepas sebentar. Kini Jin bersama dengan Boy. Menyorok seketika. Dan pastinya mereka ini sudah pun selamat di dalam kawasan bulatan putih. Atau bagaimana kita akan saksikan. Ya, sudah pun berada di persimpangan dua jalan di kawasan ini. Dan kita akan saksikan di mana
saya membuka map terlampau kerap kerana saya adalah observer dan saya adalah spectator. Terima kasih kepada yang kepada anda yang terus tidak jemur-jemur untuk melihat siaran-siaran langsung. Lanun melanggar batu, semalam batu tu tak ada. Tapi hari ini di pertembungan PUBG Mobile Malaysia Championship, dia melanggar batu tersebut. Di belakang ni ada pasukan daripada Mustachi Squad Gaming. Adakah mereka mahu duduk di kawasan ini? Dan berbaki 14 saja lagi. 4 pasukan sudah boleh hantarkan ke lawan. Sangat-sangat sayang. Dan pastinya 8 yang terbaik akan kita bawakan di pertembungan yang seterusnya. Pusingan yang kedua, dan siapakah yang bakal mendapatkan sekarang ini pasukan daripada Yudu sangat-sangat berhadapan dengan pasukan Mexican sekarang ini. Pak Baon berhadapan dengan 3 orang pasukan Mexican. Tembakan sudah boleh mulakan. Mikasa dijatuhkan. Fredo dengan menggunakan AUG A3 saat ini ke arah pasukan Mexican. Mexican sudah pun jatuh 2 ataupun 1. Saksikan bersama-sama mana ke depan sekarang ini. Jumpa mencari pasukan lagi daripada Mexican asal. Mikasa diantarkan ke lobby. Ansolo sekarang ini dubdap-dubdap jantung mereka kerana pasukan Yudu Gang sekarang ini berhadapan dengan mereka. Dan itu dia, Adudu pula dijatuhkan. Sangat-sangat sayang. Pak Maon rata dengan penggunaan senjata. Ini bermana-mana Ansolo saja lagi akan bertemu dengan Fredo. Walau mengedepan, Fredo hanya melihat saja kerana Fredo sebentar tadi dapat meratakan pasukan. Wow, di tempat yang ke-14. Sangat-sangat sayang. Oh, dubdap-dubdap kerana pasukan ini berjumpa dengan pasukan Yudu. 14 kill secara keseluruhan. Dan selepas ini pasukan, giliran pasukan oksigen pula, Esaf sama dengan Jeep menyorok di dalam. Sudah pun kedengaran kenderaan yang dibawa oleh pasukan Yudu. Hanya melintasi saja. Kita berhati-hati, wahai Esah, kata rakannya Jim. Kita akan berhadapan dengan pasukan-pasukan yang sangat-sangat kuat. Adakah kita akan terpilih ke kawasan ataupun ke pertembungan yang bakal diadakan selepas ini? Fredo membawa UAZ dan nampaknya ada pasukan daripada Public Enemy. Berhenti seketika jumpa. Berada di gigi hujung kawasan bulatan putih, pasukan daripada Mustachi Squad Gaming juga nampak kelibat penggunaan kenderaan yang dibawa. Hanya berdua sahaja, di manakah Sky? Sangat-sangat berdekatan di kawasan George Paul Belah Apartment sekarang ini. Nampak itu sudah pun ditembak oleh pasukan yang berada di hadapannya, iaitu pasukan daripada Escape Squad. Hassan melangkah panjat tembok tersebut. Drake masih lagi tercari-cari. Sky saat ini nyawanya berbaki 30%. Penat e-sport berada di perumahan ataupun di pangsa puri. Kalau boleh kita lihat, saksikan 1, 2, 3, 4, 5 pasukan yang berada di kawasan ini. Wow, sangat-sangat bahaya. Dan sudah pun kita ketahui, dan pasukan daripada kerumput Lego sudah pun jatuhkan oleh Fredo. 6 kill secara keseluruhan sekarang ini. Fredo menggunakan kenderaan dengan tiada apa-apa tayar yang di sebelah kiri, di belah belakang. Mana ke depan Pak Maon sekarang ini mencari pasukan daripada pasukan. Pak Maon pula dijatuhkan. Ini bermana berbaki jumper saja yang tinggal. Dan juga Fredo perlu menyelamatkan Pak Maon. Dia cuba membuat kubu sekarang ini. Jumper mana ke depan. Fredo membaling bom asap untuk menyelamatkan Pak Maon. Sekiranya Pak Maon dihantarkan ke lobby, kita lihat jumper. Dia akan berhadapan dengan pasukan daripada pasukan turun sekarang ini. Cantik pengawalan recall yang digunakan oleh Jumper. Mana terus? Dia akan berhadapan dengan 4 orang pasukan daripada pasukan Kropol Ekor ini. Sniperman masih lagi menunggu. Aureo berada di belakang pintu. Maafkan saya. Di belakang batu. Masih lagi terselamat sekarang ini. Cuba membaling bom, memasak bom tersebut. Pada masa yang sama, tembakan daripada arah belakang. Aureo, adakah didatukkan? Tidak, masih lagi terselamat. Sniperman jumper sekarang ini, tembakan tidak mengenai sasaran. Pak Maon pula membantu, cuba membalik bom asap. Dia membuka laluan kepada jumper. Cantik sekarang ini pasukan Noxy sudah berjatuhkan.
pasukan Noxy. Maafkan saya, pasukan daripada Marga depan sekarang ini. Pama On mencari sniper man dan juga Oreo. Di balik asap tersebut, tembakan tersebut. Eh, jatuhkan. Ini bermana berbagi Oreo. Oreo pula jatuhkan. Oh, man sekali lagi dijatuhkan sama dengan Jampa. Ini bermana berbagi Fredo saja lagi akan menjadi hero. Bulatan. Sekarang ini sempat dia lepaskan tembakan dengan penggunaan senjata AWM. Tidak mengenai sasaran. Walau bagaimanapun, Oreo dan juga sniper man adakah bakal sempat diselamatkan oleh pasukan daripada tim Keropok Lego. Dan sekarang ini Fredo menjadi hero. Walau bagaimanapun, dan itu dia penat sudah menjatuhkan oleh Koi Fab. Sekarang ini Fredo mencari lagi dua orang untuk mendapatkan kill yang jumlah yang ke-16. Bug secara tiba-tiba. Bug tembakan sekarang ini. Saya juga tidak terkena, tak terdengar tembakan tersebut. Apakah yang sudah terjadi, kita lihat di perspektif yang lain pula. Masih lagi tercari-cari sekarang ini pasukan daripada Extreme Squad. Tembakan sudah pun kedengaran. Diselamatkan Rainbow seketika. 12 pasukan lagi yang tinggal. Pasukan daripada Public Enemy dan juga pasukan Oxygen Team juga dijatuhkan oleh pasukan yang berada di kawasan mereka saat ini. Wow, masih lagi berada di kawasan ini. Sudah pun selamat mencari target yang sesuai. Kalau boleh kita lihat sebentar, bulatan yang seterusnya berada di kawasan yang sudah pun didiami oleh pasukan WOW dan juga pasukan daripada Extreme Squad. Tidak ketinggalan juga pasukan daripada Koi Fam. Sekarang sana, bulatan yang kelima. Ini adalah bulatan yang sangat-sangat sengit daripada 12 sebentar tadi di kawasan Sandhawk. Kita boleh tinggal 8. Tembakan demi tembakan sekarang ini. Bin sudah berjatuhkan. Noxy sekarang ini berbagi seorang saja lagi. Bin yang tinggal masih lagi berenang-renang di tepian. Di atas sana ada pasukan daripada Secret Agent. Cuba melancarkan serangan kepada pasukan daripada Yudu Gang. Masih lagi mencari sekarang ini. Tembakan mencari target. Fredo dengan penggunaan senjata AWM. Dan itu dia, Ronan dijatuhkan. Berbagi 3 orang saja lagi pasukan daripada Secret Agent. Dan Fan dan juga Aki masih lagi mengutip parangan-parangan. Berada di luar kawasan bulatan putih. Bin meninggal secara perseorangan sekarang ini. Adakah pasukan daripada geng Keropok Leko bakal dihantarkan ke lobby? Yudu cuba terjun untuk mencari dua lagi pasukan. Berapakah kill yang sudah pun didapati oleh pasukan Yudu ini? 16 kill secara keseluruhan. Ronan bakal diratakan. Berani dia sekarang ini jumper untuk mencari lagi sakit pagi pasukan daripada Secret Agent Aki bersama dengan Fan saat ini. Memeron seketika mencari target. Fredo menjadi last man berada di belakang arah 25. Dan itu dia satu peringan yang cantik. Bom yang dibalik oleh Jampa membuat flank ke sebelah kiri. Sekarang ini mencari Fan terselamat seketika. Masih lagi marah ke depan. Berbagi Fan sahaja yang tinggal sekarang ini. Sudah pun dibantu oleh rakannya. Cuba dibalik Molotov. Fan sekarang ini rata. Pasukan Secret Agent diantarkan ke lebih di tempat yang ke-8. Wow, sekarang ini 18 kill. Upama On dijatuhkan. Oh, ditembak oleh pasukan yang berhadapan dengannya. Oh, Jin pula dijatuhkan oleh Bin secara berseorangan sekarang ini. Berada di bibir sungai. Oh, terjun untuk masuk ke dalam kawasan bulatan putih saat ini. Kita boleh lihat 7 pasukan yang terbaik yang sudah pun ditunggu. Pasukan daripada Misai sekarang ini sudah pun menjatuhkan Koi Fam. Berbaki 3 orang saja lagi yang perlu diselamatkan. Mereka sudah pun selamat duduk dalam kawasan bulatan putih. Pasukan daripada Extreme Squad sudah menjatuhkan Asun sekarang ini. Yang berada di luar kawasan bulatan putih itu pasukan daripada Extreme Squad dijatuhkan oleh Zon Biru. 5 saja yang tinggal. Di manakah kelibat pasukan Yudu? Dan saya kira tiada lagi pasukan Yudu di kawasan ini. Oh, masih lagi ada Fredo dan juga Jumper. Maafkan saya. Dapat kill yang ke-19 sekarang ini Fredo. 7 kill secara keseluruhan sudah pun dikutip. Jumper dengan 5 kill. Cuba memasang bomba. Dan sekarang ini dibaling ke arah pasukan Koi Fam. Tidak mengenai sasaran. 3 pasukan yang terbaik saat ini. Fredo bersama dengan Jumper. 6 yang tinggal. 3 daripada Koi Fam, 2 daripada Yudu Gang dan 1 daripada pasukan Penat Esport di belakang. Dan sudah pun menempah tiket. Sekarang ini marah ke depan. Jumper menembak MP7.
jadi jatuhkan Chate sekarang ini. Jumpup sama dengan Fredo. Wow. 5 saja bagi yang tinggal. 2 daripada Koi Fab. Kenapa MP3 melarikan diri? Jumpa dengan Fredo. Berbagi penat saja yang tinggal saat ini. Di perspektif ini. Yang terbaik. 2 daripada Yudu. 2 daripada Koi Fab. Dan 1 dari Spot. Palingan bom asap daripada Fredo sekarang ini. Membuka laluan untuk masuk ke dalam kawasan bulatan putih yang seterusnya. Fredo. Cantik penggunaan AWG. Dia menjaga tapak kakinya sekarang ini dengan penggunaan baju gili shoot. Sudah pun selamat. Koi Fab sangat-sangat berdekatan. Adakah Yudu? Yudu membaling bom asap. Sangat-sangat seram. Cantik pergerakan Fredo saat ini. Dan juga jumper perlu berhati-hati kerana Eroy yang berada di belakang bermasalah untuk masuk ke dalam kawasan bulatan putih yang ketujuh sekarang ini. Nyawanya sangat sedikit. Jumper macam tahu saja. Dan itu dia. Eroy diantarkan ke lobi di tempat yang ketiga. Pertemuan di antara pasukan Koi Fam. Berbagian saja bakal. Dan tidak sempat. Winner, winner, chicken dinner. Sekali lagi dimiliki oleh pasukan Yudu.